Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rabiah Yusna binti Karo Anwar dari Sekolah Kebasan Sungai Merah, Slim River, Perak. Kawan-kawan, saya kena membaca satu sebuah buku cerita yang sangat menarik dan berwarna-warni. Kawan-kawan nak tahu apa tajuk cerita itu? Ini dia tajuknya, Jihan Yang Saleha. Buku ini diterbitkan oleh PTS One Serdian Berhad. Cetakan pertamanya yang pada tahun 2011, penulisnya bernama Ali Muahir dan Ria Mustafa. Ia mempunyai empat tajuk yang menarik. Tajuk pertama ialah Keajaiban Berdoa. Tajuk kedua, Keajaiban Mencintai Allah. Tajuk ketiga ialah Keajaiban Bersedekah. Dan tajuk yang terakhir ialah Keajaiban Solat. Daripada keempat-empat tajuk yang saya baca, dapat saya simpulkan bahawa dalam kehidupan kita perlu ada nilai murni yang baik dalam kehidupan. Contohnya, sikap rendah diri Puteri Jihan terhadap Puteri Fatih yang sombong terhadap kehebatan kudanya. Sifat sombong Puteri Fatih itu menyebabkan dia menjadi seorang yang sombong dan tidak mahu memohon doa kepada Tuhan. Pada satu hari, Allah telah menduga Raja Fatih dengan kematian kuda kesayangannya. Raja Fatih sangat sedih dan menyesal kerana dia lupa kepada Allah. Peristiwa itu telah memberi pengajaran kepada Putra Fatih bahawa hidup di dunia tidak boleh sombong dan sentiasa mengingati Tuhannya. Begitulah kawan-kawan, di antara isi cerita yang dapat saya kupaskan untuk menjadi contoh dan tauladan hidup kita. Sebelum saya mengakhiri cerita ini, izinkan saya berpantun. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada kubur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Sekian saja daripada saya.